Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Farhatul Asyati Osman dalam N5. Agensi Kawalan Sempadan Hak Sem Kelantan merampas 29 kotak berisi pelbagai jenis mercun dianggarkan bernilai RM60,000 dalam dua serbuan berasingan di sekitar Kota Baru. Rampasan pertama melibatkan 7 kotak mercun yang ditinggalkan dalam semak di tepi sebuah bangsal kira-kira jam 2 pagi tadi di Wakaf Stan dengan anggaran nilai barangan RM4,500. Manakala serbuan kedua di sebuah rumah dalam pembinaan di Melor pada pukul 10.30 pagi tadi, anggota AKSEM menemui sejumlah mercun daripada jenis shortcake dan roket bernilai RM55,000. Menurut Komander AKSEM Muhammad Asri Yahya, mercun dipercayai diseludup dari negara jiran itu dibawa masuk ke negara ini melalui pangkalan haram. Ia dipercayai akan dijual untuk pasaran Lembah Kelang sempena musim perayaan. Saya menyuruh ramai agar membantu AKSEM di dalam memerangi jenayah penyelundupan dan tidak melibatkan diri dalam aktiviti tersebut. Penyelundupan bukan sahaja merugikan negara dari segi kehilangan hasil, malahan ianya turut mendatangkan ancaman keselamatan negara dan kesejahteraan rakyat. Rampasan mercun terbabit merupakan kes pertama sepanjang Ramadan kali ini. Mercun terbabit telah diserahkan kepada Jabatan Kastam Diraja Malaysia. Kes disiasat di bawah Seksyen 135-1-E Akta Kastam 1967 atas kesalahan. AKSEM akan terus mempergiat kawalan serta rondaan bagi memastikan kes-kes penyeludupan bukan hanya melibatkan mercun, malah barangan kawalan lain dapat dikurangkan. Ahli Parlimen Sungai Besar Budiman Muhammad Zohdi pagi tadi melakukan lawatan ke Pasar Awam Sekincan bagi menyelesaikan masalah yang membelenggu peniaga sejak 3 tahun lalu. Hasrat beliau itu akan direalisasikan dengan menaik taraf infrastruktur pasar berkenaan dalam jangka masa terdekat untuk keselesaan peniaga dan pengunjung. Menurut Budiman, agenda pertama beliau bagi memastikan kemudahan pasar awam Sekincan yang dahulu sangat teruk dan tidak terurus akan bertambah baik selepas ini. Saya merasa sangat simpati tiga penggal kawasan itu diwakili oleh DAP. Ternyata pasar itu tidak dibuat penambahbaikan. Saya terima aduan daripada para peniaga yang peningkatan harga sewa oleh pihak berkuasa tempatan, kerajaan negeri. Dan kemudian kita melihat keadaan infra yang sangat menyedihkan, longkang yang tidak dicuci dengan sempurna, kawasan lantai yang tidak sempurna, sistem lampu yang tidak membuat attraction kepada para pengunjung untuk mengunjungi Pasar Awam Sekincan. Katanya tindakan itu dilaksana berikutan aduan penyewa yang mengeluh kerana harga sewaan tapak naik mendadak daripada RM80 kepada RM180. Malah lebih menyedihkan katanya kenaikan sewa berkenaan tidak selaras dengan infrastruktur yang disedia kerajaan negeri. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas sesi temu bual khas bersama Radio Selangor FM di Studio Mini Selangor FM, Kampung Sungai Haji Dorani, Sungai Besar. Ahli Parlimen Kuala Kangsar Datin Mastura Muhammad Yazid menzahirkan penghargaan kepada penduduk Kuala Kangsar kerana memilihnya sebagai wakil parlimen itu. Ia disifatkan kemenangan rakyat Kuala Kangsar yang memilih untuk meneruskan kesinambungan khidmat bakti BN di Bandar Diraja berkenaan. Saya diberi izin untuk pergi ke lapangan. Pertamanya, saya akan menjelajah semua kampung di Kuala Kangsar ini untuk mengemaskinikan data dan juga mengambil tahu apa yang berlaku di kampung-kampung itu dan melihat bagaimana untuk menyalurkan bantuan dan penambahbaikan kepada kampung-kampung yang ada dan penduduk-penduduk di Kuala ini. Janjinya akan melaksanakan amanah dan tanggungjawab sepenuh daya. Lonjakan sokongan kepada parti memerintah Barisan Nasional BN pada PRK Parlimen Sungai Besar dan Parlimen Kuala Kangsar hingga parti itu memenangi kedua-dua kerusi pada PRK semalam boleh dianggap bukti kematangan pengundi dalam pilihan raya. Mereka juga memberi isyarat jelas menolak parti-parti pembangkang yang masih berada dalam kepompong tradisi kegemaran mereka dengan isu-isu peribadi dan tomahan yang tidak berasas. Sebaliknya, pengundi di kedua-dua kawasan parlimen itu memilih politik pembangunan yang dibawa BN.
Penganalisis politik Profesor Madya Dr. Ismail Sualman berkata parti-parti pembangkang seolah-olah ketandusan bahan kempen. Mereka menggunakan isu-isu basi yang tidak relevan kepada aspirasi rakyat. Saya fikir bahawa isu-isu yang ditampilkan oleh pemimpin BN dan juga jentera semasa pilihan raya adalah isu-isu tempatan yang perlu diperjuangkan. Yang itulah sebenarnya yang menambat hati para pengundi berbanding dengan isu-isu nasional yang banyak diberikan oleh parti-parti pembangkang yang sebenarnya tidak boleh diterima oleh masyarakat setempat. Beliau percaya keputusan cemerlang BN pada kedua-dua PRK itu boleh dijadikan ukuran bagi pilihan raya umum akan datang. Sementara panel pemikir jasa Tun Faisal Ismail Aziz berkata, Parti Amanah Negara PAN yang pertama kali muncul dalam pilihan raya terlalu bergantung kepada PKR dan DAP. Parti PAN atau Amanah ni, dia adalah parti baru. Dia tak ada kekuatan sendiri, dia tak ada kekuatan sumber dan sebagainya. Dia hanya kuat kerana kekuatan yang dipinjamkan oleh ahli-ahli dalam pakatan yang lain, terutamanya DAP. Sebab itu dalam pilihan raya yang ini, nampak gayanya orang lebih kaitkan PAN dengan DAP, lebih nampak kepada proksi, lebih nampak kepada parti yang ditaja oleh DAP. Bagi parti pembangkang, sudah pasti kewujudan tiga penjuru sebenarnya memencilkan prestasi ataupun kebolehan mereka untuk menang. Yang keduanya, saya rasakan pergeseran dalaman juga banyak membantut proses jentera parti pembangkang, khususnya di antara DAP, PKR dan Amanah sendiri yang dianggap parti baru pertama kali bertanding di Semenanjung menggunakan jentera parti lain. Kesemua itu menyumbang kepada kemerosotan sokongan kalau kita lihat dalam pilihan raya kali ini. Bagi Dr. Sharifah Shahira Said Sheikh, kemenangan Datin Masturah Yazid di Parlimen Kuala Kangsar dilihat sebagai manifestasi hasrat penduduk yang mahu beliau meneruskan legasi suaminya di situ. Tu dari segi peranan anak-anak beliau, ya, nampaknya begitu efektif sekali. Dan juga serta kempen-kempen yang dijalankan adalah lebih bersifat proaktif dan juga progresif. Berbeza dengan kempen Amanah yang lebih bersifat mengkritik dan juga mengeluarkan pelbagai masalah. Dan ini menampakkan bahawa pengundi lebih suka mendengar harapan dan juga apa plan tindakan yang akan dibuat oleh parti-parti. BN menang besar pada PRK Parlimen Sungai Besar dan Kuala Kangsar. Budiman Muhammad Zohdi berjaya memperoleh majoriti 9,191 undi, manakala Datin Mastura Muhammad Yazid memperoleh majoriti 6,699 undi sekaligus mengekalkan penguasaan BN di kawasan berkenaan. Peratusan undi kaum India terhadap Barisan Nasional meningkat kepada 70% pada pilihan raya kecil Sungai Besar dan Kuala Kangsar. Kemenangan dengan majoriti besar calon BN di kedua-dua kawasan berkenaan menunjukkan penerimaan pengundi India masih menyokong kepimpinan parti tersebut. Menurut Presiden MIC Datuk Seri S. Subramaniam, selain kempen yang dijalankan dengan baik, sokongan yang kuat daripada masyarakat India terhadap calon BN di kedua-dua kawasan tersebut antara faktor yang menyumbang kepada kemenangan besar semalam. We are quite happy because the percentage of the Indian voters which we have identified who turned up is quite high. It reaches about 70-75%. And out of that, those who supported Barisan Nasional was very high, about 70%. So this means that MIC's efforts to reach and connect the Indian community to BN is still very strong. Tambah beliau, BN telah mengenal pasti mesej yang hendak disampaikan masyarakat India kepada kerajaan melalui dua PRK itu. Ia perlu bagi memastikan kehendak mereka dipenuhi sekaligus mendapat sokongan berterusan. Beliau menjelaskan demikian selepas menghadiri sambutan Hari Yoga Antarabangsa di Ibu Negara. Buat pertama kali dalam sejarah politik negeri Sarawak, Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Unggah Embas dilantik sebagai menteri yang bertanggungjawab terhadap hal ehwal bukan Islam bagi negeri berkenaan. Perkara itu dimaklumkan sendiri Dato' Amar Douglas sebagaimana yang diumumkan Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satim dalam satu majlis rasmi negeri.
Beliau, keputusan dan pemilihan yang dibuat membuktikan bahawa Tan Sri Adnan memberi perhatian kepada semua kaum di negeri ini. Ia juga merupakan dasar inklusif baru Ketua Menteri sebagai tambahan kepada 53 prinsip dan tindakan yang diumumkan sebelum pilihan raya negeri lalu. Selain itu, ia merupakan platform bagi mewujudkan interaksi dengan pelbagai badan agama bukan Islam bagi membincangkan pelbagai isu ke arah memperkukuh keharmonian agama. Ini sejajar dengan visi Ketua Menteri dalam menjadikan negeri ini sebuah negeri yang mengamalkan konsep bersatu padu, aman damai, makmur serta maju menjelang tahun 2030. Dato' Amar Douglas Unggah Embas berkata demikian pada majlis gawai di Kota Samarahan. Tabung Haji TH telah menyewa 12 bangunan bagi penginapan kepada 22,320 jemaah haji Malaysia. Perjanjian penyewaan 12 bangunan itu merangkumi 9 bangunan di Mekah dan 3 di Madinah. Pemangku Ketua Pegawai Eksekutif TH, Datuk Johan Abdullah berkata jarak hotel dari Masjidil Haram tidak lebih daripada 1,000 meter, manakala di Madinah pula tidak lebih 150 meter dari Masjid Nabawi. Besar kemungkinan jarak tu akan menjadi satu apa tu, bukan lagi dapat apa, enjoy 1,000 meter, 150 meter. Namun begitu, Tabung Haji akan sedaya yang mungkin untuk bagi keselesaan. Beliau berkata demikian kepada media Malaysia mengenai persediaan logistik TH untuk jemaah haji pada tahun ini di Madinah. Mengenai penerbangan, TH akan menggunakan perkhidmatan sewa khas Penerbangan Malaysia dan Saudi Arabian Airlines untuk membawa bakal haji ke Tanah Suci bermula 4 Ogos hingga 4 September depan. Jemaah haji dijadual berlepas pulang ke tanah air bermula 17 September hingga 15 Oktober. Selain itu, Tabung Haji juga menyediakan kaunter-kaunter kewangan di setiap bangunan penginapan jemaah haji. Bagi pusat rawatan di Tanah Suci pula, TH akan membuka klinik-klinik di bangunan penginapan dan pusat rawatan di Mekah dan Madinah. Perkhidmatan rawatan itu pula adalah percuma. Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT memperuntukkan RM16.7 juta dengan sasaran 1,450 peserta azam bandar dalam membimbing golongan miskin bandar menjadi usahawan di peringkat nasional. Menurut Setiausaha Bahagian Kesejahteraan Bandar KPKT, Dato' Hafizah Hassan, pihaknya bukan sahaja memberi bantuan, malah membimbing golongan tersebut menjadi usahawan sehingga mampu bersaing dalam pasaran niaga menerusi kerjasama badan-badan bukan kerajaan, NGO. Kita tak nak peserta-peserta ni, walaupun diorang bermula secara kecil-kecilan, dia seharusnya mempunyai berfikiran jauh. Daripada peringkat tempatan, negeri polis, kita nak kalau boleh dia berjaya ke peringkat nasional dan satu hari nanti dia mestilah berjaya menjejak kaki ke peringkat global. Itu hasrat kita. Untuk mana at the end of the day, dia berjaya keluar daripada kepompong kemiskinan. Beliau menyatakannya pada majlis penyampaian bantuan kepada 50 peserta azam bandar yang dirasmikan Esko Sumber Manusia Perlis Khairi Hassan. Kerajaan negeri turut memberi komitmen dalam menyedia bimbingan dan prasarana kepada golongan tersebut agar lebih berdaya saing untuk menjadi usahawan berjaya. Memberi saranan, nasihat kepada mereka yang menerima bantuan peralatan ini supaya sentiasa berfikir untuk memajukan perniagaan mereka. Maknanya mereka akan berusaha dengan bersungguh-sungguh dengan bantuan yang ada, peralatan yang ada. Dan di samping mereka dapat mengusahakan barangan dan makanan sebagainya, mereka perlu mengadakan kursus, mahir kursus supaya mendapat kemahiran dari segi usaha mereka supaya dapat majukan mereka ke tempat lebih tinggi lagi lah, insyaAllah. Program Azam Bandar dilaksanakan secara berpakej meliputi 5 komponen utama iaitu program pembangunan minda insan, program bina upaya miskin bandar, program celik kewangan, program menjana pendapatan di bandar melalui keusahawanan kewangan serta program promosi dan pemasaran. Menjual dengan harga lebih murah, itu hasil tinjauan pemimpin bersama pemasar di Pasar Tani Paroi. Walaupun harga kawalan telah ditetapkan, tinjauan anjuran Farma Negeri Sembilan itu bersempena pelaksanaan skim kawalan harga musim perayaan bermula pada 16 Jun lalu.
Menurut Esko Pertanian dan Industri Asas Tani Negeri Sembilan, Datuk Hasim Rusdi, konsep menjual sayuran dengan harga RM1 seikat masih dikekalkan peniaga. Dan juga dalam masa yang sama, saya lihat barang-barang ini mencukupi. Kita tidak mahu juga rakyat berpersepsi bahawa sempena bulan puasa nak menuju hari raya ini barang-barang keperluan dapur bertambah kurang dan juga harganya naik. Ini sebenarnya matlamat saya hari ini bersama-sama dengan para pegawai melihat sendiri pasar tani di mana barang-barang ini saya lihat harga kawalan walaupun seperti tadi ayam. RM7.90 harga kawalan, tetapi peniaga boleh jual RM7.70, bermakna setiap kilo 20 sen, harganya rendah daripada harga kawalan. Pengguna juga tidak perlu risau untuk berbelanja di pasar tani kerana Fama sentiasa memastikan peniaga menjual barangan dengan harga terkawal. Tambah beliau, dengan adanya skim kawalan harga, pengguna dapat mengurangkan perbelanjaan yang tinggi terutamanya apabila tiba musim perayaan. Sebanyak RM600,000 diluluskan Kerajaan Persekutuan bagi membina sebuah masjid di Kampung Kupang, Kulambai, Kota Belud. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Dr. Muhammad Saleh Tun Said Keruak yang mengumumkan perkara itu berkata keputusan dibuat selepas mendapat kelulusan daripada Perdana Menteri melalui perbincangan yang telah diadakan mengenai keperluan mewujudkan masjid tersebut. Pembinaan masjid berkenaan akan dilaksanakan tahun ini. Beliau yang juga ADUN Usukan menyatakan demikian ketika berucap pada program Raikan Ramadan dan majlis berbuka puasa bersama media prima di Kampung Kupang, Kulambai, Kota Belud. Bagi penduduk kampung, pengumuman itu amat dialu-alukan. Alhamdulillah, kami merasa sangat bersyukur dan bertuah kerana dengan usaha yang telah dibuat oleh Yang Berhormat Datu serta kelulusan yang diberikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, sesungguhnya ini amat besar maknanya buat masyarakat kami di sini. Dan terima kasih kepada kerajaan pimpinan Yang Amat Berhormat. Kami semua semua penduduk kampung amat bersyukurlah di atas peruntukan yang disurahkan di kampung ini. Dan selama ini kami berduduk di balai raya yang kami bikin surau, jadi tapi dengan adanya peruntukan ini diumumkan tadi, jadi kami amat gembira. Pada majlis ini, 200 anak yatim, ibu tunggal dan fakir miskin menerima sumbangan peribadi Datuk Seri Dr. Muhammad Saleh. Ekoran projek penaiktarafan Jalan Padang Mengkuang Wakaf Tapai Marang yang terletak di bawah Dun Pengkalan Berangan, Jabatan Kerjeraya JKR diminta membuka dua lorong sehala sebagai laluan sementara. Ia sebagai salah satu usaha melancarkan pergerakan laluan trafik di negeri Terengganu menjelang sambutan Hari Raya Aidilfitri nanti. Pada tempoh perayaan lalu, jalan menghubungkan Kuala Terengganu ke Bandar Kuala Berang ini mengalami kesesakan trafik yang agak teruk. ADUN kawasan berkenaan A. Latif Awang juga berharap JKR negeri dapat berbincang dengan pihak kontraktor bagi membuka sementara lorong laluan berkenaan dalam tempoh perayaan nanti. Jadi langkah-langkah awal telah diambil, saya sendiri berbincang dengan pihak JKR supaya berunding dengan pihak kontraktor supaya menjelang hari raya ni boleh buka dua lorong lah, setiap hala. Jadi empat lorong lah, dua hala, dua lorong setiap satu hala lah. Menurutnya, penaik tarafan jalan dari Padang Mengkuang Wakaf Tapai mengikut jadual semasa diberikan sepatutnya kini sudah pun siap kira-kira 94%, namun disebabkan beberapa faktor seperti masalah teknikal dan cuaca menyebabkan laluan sepanjang 3 km ini hanya pada kadar 83% siap. Lebih 400 orang di Langkawi dijangka menerima manfaat menerusi jualan murah daging raya yang diadakan oleh kumpulan ladang di Dun Air Hangat menjelang sambutan Aidilfitri. Program julung kali di seluruh negeri Kedah itu bagi membolehkan golongan kurang berkemampuan membeli daging pada harga murah, iaitu RM20 sekilogram.
Adun Air Hangat Datuk Muhammad Rawi Abdul Hamid berkata, jualan itu akan diadakan dua hari sebelum umat Islam menyambut Hari Raya dan dihadkan kepada 2 kilogram daging seorang. Majlis jualan murah daging raya yang akan diadakan oleh pihak kumpulan ladang di kawasan Dunia Hangat untuk Langkawi. Sebanyak 10 ekor lembu akan disembelih dan akan jual dengan harga RM20. Jadi mungkin agihan kupon-kupon akan diserahkan melalui JKK supaya ibu-ibu tunggal orang miskin dapat membeli dengan harga yang murah semenang raya, insyaAllah. Beliau yang juga Esko Pelancongan Negeri ditemui dalam program sumbangan sempena bulan Ramadan dan sambutan Aidilfitri di Langkawi. Ia dianjurkan pejabat Adun Air Hangat dengan kerjasama Yayasan Pembangunan Insan Langkawi dengan meraihkan 500 penerima terdiri daripada orang miskin, ibu tunggal, anak yatim dan warga emas. Terima kasih Kak YB semua yang bantu ni. Beran makcik. Makcik pun tak apa-apa sihat. Mabung kena ni lah ambil JK Din lah. Makcik, kok mai. Terima kasih banyak-banyak lah. Tak terbalas jasa dia. Terima makcik banyak ni dengan dia kan. Kalau susah pun makcik mai jumpa dia lah. Tu kali tengok dia. Menerusi acara tahunan itu, mereka menerima sumbangan berupa barang keperluan harian dan duit raya. Lembaga Perumahan Melaka LPM memperuntukkan RM50,000 melalui program tanggungjawab sosialnya dalam membantu golongan kurang bernasib baik sempena Ramadan ini. Ketua Menteri Datuk Sri Idris Harun berkata 2 buah rumah dipilih untuk dibaiki dan dibaik pulih bagi persiapan meraihkan Hari Raya Aidilfitri ini. Selain kerja-kerja membaik pulih rumah, LPM turut menyalurkan sumbangan seperti barangan elektrik, perabot serta beberapa barangan keperluan lain. Jadi saya kira inilah semangat kerja kita bagi membawa satu harapan kepada mereka yang memerlukan. Dan ini telah menyumbang kepada kegembiraan serta kesukaan mereka kepada kerajaan dan juga kepada yang mewakili kerajaan di kawasan ini. Jadi saya alu-alukan mana-mana penyumbang, tak kira dari pihak awam ataupun swasta, bagi kelangsungan kehidupan yang baik bagi masyarakat di seluruh negeri Melaka. Beliau berkata demikian selepas melawat kedua-dua rumah berkenaan di Sungai Udang. Kedua-dua penerima bantuan turut menzahirkan rasa terima kasih kepada pihak LPM dan kerajaan negeri dalam membantu mereka meringankan beban perbelanjaan. Bila dah dapat rumah ni, saya rasa terharulah tengok. Bersyukur pada Allah, orang telah menolong saya. Saya minta terima kasih dengan Datuk, dengan Datin yang mana ada cuma di sini. Saya ucapkan terima kasihlah banyak-banyak. Saya rasa terharulah sekarang ni. Mak sendiri saya pergi tebang kayu. Hutan saya buat pisang sikat. Muatap gombir. Ya, sini. Lepas tu macam mana yang... Saya menoreh getah, dapat duit. Saya buat undi, dapat sikit-sikit. Saya beli kayu sikit. Saya beli batu sikit. Lama-lama jadilah macam ini. Baik, seterusnya untuk mengetahui cuaca semasa, kita terus ke Met Malaysia bersama pegawainya Afizal Hakim. Silakan. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Kita mulakan laporan cuaca pada petang ini dengan melihat dahulu corak tiupan angin di rantau negara kita, di mana secara amnya angin bertiup dari arah barat laut bagi semenanjung, manakala untuk negeri Sabah dan juga negeri Sarawak, angin bertiup dari arah barat daya. Berikutan kelajuan angin yang kurang daripada 40 km sejam, Met Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang dan laut bergelora bagi mana-mana kawasan perairan di negara kita buat masa ini. Untuk melihat keadaan cuaca, kita beralih pula kepada paparan imej satelit. Pada ketika ini, kelihatan pembentukan kelompok awan aktif yang lebih tertumpu di kawasan Laut China Selatan dan begitu juga di kawasan Pantai Timur
di semenanjung Malaysia. Dan keadaan ini menjangkakan keadaan cuaca yang lembap bagi kawasan-kawasan tersebut. Untuk melihat keadaan cuaca dengan lebih jelas, kita beralih pula kepada paparan imej gambar radar. Di semenanjung pada ketika ini, hujan di satu dua tempat kelihatannya sedang berlaku, terutamanya di kawasan pesisiran pantai negeri Terengganu dan juga Pahang. Begitu juga hujan berserta ribut petir di satu dua tempat juga kelihatannya sedang berlaku dan lebih tertumpu di kawasan selatan Kedah, utara Perak dan juga pedalaman negeri Pahang. Hujan berserta ribut petir di satu dua tempat yang kelihatannya sedang berlaku di kawasan pedalaman negeri Pahang ini dijangkakan akan bergerak perlahan-lahan memasuki ke kawasan pedalaman negeri Perak dan juga negeri Selangor dalam sejam dua sahaja lagi. Dan keadaan cuaca yang lembap ini dijangkakan boleh berterusan sehingga ke awal malam. Seterusnya, bagi negeri Sabah pula pada ketika ini, hujan berserta ribut petir di satu dua tempat kelihatan kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di bahagian pantai barat pedalaman negeri Sabah, begitu juga di wilayah Persekutuan Labuan. Dan keadaan cuaca yang lembap ini dijangkakan boleh berterusan sehingga ke awal malam. Manakala untuk negeri Sarawak pula, hujan di satu dua tempat kelihatan kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di bahagian Limbang dan dijangkakan akan beransur reda menjelang lewat malam nanti. Seterusnya, kita ke tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama seluruh Malaysia untuk hari esok. BN5 berakhir di sini dan sebagai penutup, saksikan lebih 500 peminat yoga yang menyertai sambutan Hari Yoga Antarabangsa 2016 anjuran Suruhanjaya Tinggi India dengan kerjasama Art of Living Malaysia di Stadium Badminton Ceras Kuala Lumpur. Ia bertemakan Yoga untuk Keamanan dan Keharmonian. Saya Farhatul Achati Osman. Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat Hari Bapa.